Malaysia Ramadan badan uniform Universiti Malaysia Kelantan 2018 yang tolong kalinya diadakan. Dan program pada kali ini melibatkan gabungan badan-badan uniform terdiri daripada Palapis Laut, Suksis, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, Bulan Sabit Merah Malaysia dan Askar Wataniah di ini. Di mana badan-badan uniform ini terdiri daripada mahasiswa-mahasiswi UMK sendiri seramai 440 orang pelajar terlibat pada petang ini. Dan persidangan ini adalah bertujuan untuk mencari resolusi hala tuju badan uniform di UMK. Dan insyaAllah daripada resolusi yang kita terima akan kita laksanakan untuk memantapkan lagi latihan serta aktiviti-aktiviti pada uniform di UMK ini sendiri. Dan dalam majlis ini juga Datuk dan Chancellor telah sudi menyampaikan zakat, bantuan zakat kepada pelajar-pelajar Muslim dan bantuan kewangan kepada pelajar-pelajar bukan Muslim. Jadi pada petang ini seramai 440 orang pelajar akan menerima bantuan zakat dan bantuan pelajaran. Dan mereka ini kesemuanya terdiri daripada mahasiswa-mahasiswi yang mengambil badan uniform sebagai co-curriculum mereka di UMK. Dan saya juga mengucapkan tahniah dan syabas kepada Dr. Nazri selaku pengarah pusat co-curriculum UMK di atas inisiatif dan komitmen yang telah diberikan kepada beliau untuk menganjurkan program sebegini. Dan insyaAllah program ini akan kita teruskan daripada masa ke semasa supaya pelajar-pelajar yang daripada kereta ini mendapat manfaat dan seterusnya meningkatkan lagi disiplin dan kepimpinan kepada pelajar-pelajar itu sendiri.